merujuk kepada kapitalisme pengurusan. Syarikat-syarikat yang besar is easier for them untuk mendapatkan dana dan ianya adalah lebih murah. Okey, pengumpulan modal melalui penjualan saham. Okey, typos there, penjualan saham. Okey, simpanan awam. Okey, kaedah teknik mempengaruhi struktur kewangan. Okey, dan masih lagi sama seperti sebelum ini. Okey, sama seperti ekonomi pengurusan, ekonomi pemasaran, ekonomi kewangan pun okey akan ada satu tahap yang optimum. Okay, so you cannot keep on increasing your firm size beyond this optimum size because beyond that, your average cost will increase. Okay, faktor yang kelima, okay, yang berkaitan dengan economies of scale adalah berkait rapat dengan risiko, turun naik permintaan dan saiz optimum. Anda kena lihat di situ, adakah perubahan permintaan itu adalah kekal bentuknya? Adakah perubahan permintaan itu berbentuk kitaran? Okay, it's like a business cycle. Adakah perubahan permintaan itu bermusim? Apakah perubahan permintaan itu tidak menentu? And you need to discuss, okay, dari segi gabungan dan juga risiko untuk tentukan saiz optimum. Okay, kalau kita lihat, what do you call that? Jika kita lihat komputer, okay, komputer yang zaman dahulu, okay, so kita dapati perubahan permintaan yang berlaku adalah ke arah komputer yang lebih, when we talk about desktop, okay, desktop dari segi screen yang lebih nipis, okay, untuk desktop, itu juga untuk komputer peribadi, okay. So, kita dapat di situ kalau perubahan permintaan ini adalah kekal. Maksudnya kalau the bulky screen yang dulu tu dah tak boleh pakai, so you don't need to increase your size and keep on producing. Okay, so you need to know about what does the market demand. Okay, when we talk about baju sekolah, contohnya ia adalah bermusim. Okay, sekarang ni musim Disember, parents nak menyiapkan anak untuk sekolah. So you know that, akan berlaku peningkatan permintaan untuk school uniform. But come January, what happens? Okay, everyone already settle down, okay, go to school. So you have less demand. So you need to know about these changes in terms of the increase and decrease in demand, okay, and kaitkan dengan size optimum. Okay. Saya telah bincangkan tadi dari segi kita ada banyak faktor yang menyebabkan economies of scale itu berlaku. Boleh jadi ekonomi pemasaran, boleh jadi ekonomi pengurusan, ekonomi kewangan dan lain-lain. Okey, jadi sekiranya anda optimumkan satu-satu aspek scale economies, seperti contohnya anda optimumkan pengurusan. Okey, anda berikan penekanan yang lebih terhadap pengoptimuman pengurusan, apa yang berlaku? Okey, apabila optimum pengurusan ini diberi penekanan yang lebih tinggi berbanding dengan optimum teknik, maka firma menjadi sangat besar dan banyak logi. Maksudnya pengurusan, you have all the different departments, marketing departments, you have HR departments, okay, you have the production departments, okay, and then you have the different logi ataupun plants. Okay, kalau anda beri emphasize kepada optimum teknik lebih daripada optimum pengurusan, firma akan dipecahkan kepada jabatan-jabatan yang berasingan. Oh, contoh yang saya bagi tadi adalah contoh apabila emphasize berlaku terhadap optimum teknik. Kalau optimum penjualan dari segi marketing economics, okay, lebih daripada optimum pembuatan, akan berlaku disintegrasi menegak di situ, iaitu mewujudkan satu organisasi penjualan terkhusus. Remember last time Proton, they have ada satu anak syarikat yang khas untuk mengedarkan Proton. What do you call that? Yeah? I bought from them my Wira last time. I can't remember now. I have a very short memory. So basically it's something like that. So you have optimum penjualan lebih daripada optimum pembuatan, itu akan menyebabkan disintegrasi menegak. So you see that penekanan terhadap satu aspek pengoptimuman dalam saiz syarikat akan menyebabkan bentuk-bentuk firma yang pelbagai. Okay, sama ada firma menjadi sangat besar
dari segi banyak teknologi, ataupun firma menjadi besar dan dibahagikan kepada departments, ataupun firma tu menjadi sangat besar, akhirnya akan dia terkeluar, ada satu anak syarikat. Okey, itu pun boleh juga berlaku. Okey, apa yang kita telah bincangkan tadi, economies of scale adalah dari segi ekonomi dalaman. Okey, internal economies of scale. You also need to discuss, okay, ekonomi luaran ataupun external economies of scale dan kaitkan dengan saiz optimum firma. Pertumbuhan industri. Kalau tadi kita akan bincang pertumbuhan saiz firma, dari segi saiz pengeluaran akan menyebabkan saiz optimum dicapai. Tapi pertumbuhan industri, firma-firma dalam industri akan menyebabkan kos jatuh dan saiz optimum firma secara bersama akan meningkat. Ini mungkin disebabkan segi penyediaan infrastruktur oleh pihak kerajaan, mungkin disebabkan berlakunya research and developments, okay? So you just need to refer to external economies of scale. Okay? When we discuss, okay, growth of firms, terdapat juga kekangan pertumbuhan firma. Okay? Kekangan pertumbuhan firma dari segi kos pertumbuhan. Okay, and then when you increase your size, you need to have product differentiation, pembezaan produk. Mungkin juga berlaku kemerosotan perniagaan. Terdapat juga firma yang instead of achieving your optimum size, you become firma yang pessimum. Dikaitkan dengan mem, so jadi pessimum. Okay, anda keadaan permintaan pasaran juga akan menjadi satu faktor mengekang pertumbuhan firma. Okey, bagaimana anda untuk mengatasi masalah kekangan pertumbuhan firma? You want to increase your size, but because of the cost, because of product differentiation, because of the market demand, okay, you cannot increase your cost, you cannot increase your size. So, cara mengatasi adalah dengan pengembangan ataupun dengan gabungan ataupun dengan pelbagaikan keluaran. Okay, so that's your option. Jika kita lihat industri yang optimum, okay, pertumbuhan industri akan membawa ekonomi luaran kepada semua firma. Okay, ekonomi luaran ataupun external economies of scale boleh jadi dalam bentuk pertumbuhan industri subsidiary. Okay, jika anda lihat kalau bayan lepas industrial zone, okay, untuk electronics. Okay, electronics company basically. Okay, akan adalah firma dari segi yang membekalkan kotak-kotak, firma yang membekalkan power circuit board, firma yang membekalkan the small chip and components. Okay, itu adalah pertumbuhan industri subsidiary yang menyokong industri utama. Pertumbuhan kemudahan perbankan dan kredit. Okay, that's why if you go to Jalan Mayang di Bayan Lepas, so you see a lot of banks. Okay, berderet-deret bank. Dalam satu tu adalah banyak bank. Sedangkan kalau anda pergi kat Jalan Sungai 2, I think ada 2 bank, RHB and Arab Malaysian je. Sedangkan kat satu jalan di Bayan Lepas tu ada banyak, ada banyak lah. Okay. And then pembangunan kemudahan pengangkutan dan komunikasi. Why do you think? Okay, this is for those who read about Penang or who live in Penang. Kenapa kerajaan negeri, I'm not into politics, okay? I'm giving example in Penang because I live in Penang now. So kenapa kerajaan negeri sediakan pengangkutan bus? I don't know what do they call it, but basically to transport those factory worker, those government servants yang daripada seberang, okay, untuk datang ke pulau untuk mengatasi masalah kesesakan jalan raya. So they provide bus in the morning, bus in the evening. Okay, I can't remember the names of the service, but it's there. Okay, so you see that itu adalah kesan daripada pembangunan industri itu secara keseluruhan. Okay, and anda juga dapati bekalan sumber buruh yang mahir yang banyak. So, Bayan Lepas, okay, if you look at the engineers, I'm proud to say that most of them come from USM nearby in Transkrian, okay, engineering departments, engineering schools, okay, so they are one of the provider of the skilled worker for the Bayan Lepas industrial zone, okay, and anda lihat juga berlakunya usaha research and development, okay, kalaupun firma yang ada di Bayan Lepas tu
tidak menghasilkan output, but they are into research and developments. Okey, pembelian kelengkapan mesin yang murah, peluang menjual sisa keluaran dan keluaran sampingan. Ini kalau contohnya industri kelapa sawit ataupun industri getah ataupun industri I don't know, you can think of your own examples. Okey, kalau kelapa sawit tu lepas diperah untuk dapatkan crude palm oil CPO tu, sisa kelapa sawit tu dijual untuk penghasilan produk-produk yang lain pula. Okey, faktor kedua, selain daripada scale economies, kita akan lihat dasar kerajaan. Okey, struktur pasaran selain ditentukan oleh scale economies adalah juga dipengaruhi oleh dasar kerajaan dari segi kuasa perundangan. Okey, dan kerajaan sebagai pelanggan terbesar. Okey, ini adalah merujuk kepada konsep government procurement. Okey, faktor ketiga, yang menentukan struktur pasaran adalah apa yang kita panggil sebagai merger ataupun percantuman. Mengapa kita perlu bercantum ataupun mengapa perlunya merger? Ini adalah untuk mengurangkan cost overhead ataupun cost tetap. Saya dah check dengan Dewan Bahasa dan Pustaka, overhead bahasa Inggeris, bahasa Melayu dia jadi overhead without the A. So ini adalah istilah bahasa Inggeris yang telah diterima pakai. Cost overhead. Ataupun cost overhead in English. Keperluan pengurusan perindustrian moden. So ada dua bentuk percantuman, sama ada percantuman menegak ataupun percantuman mendatar. Horizontal merger ataupun vertical merger. Sama ada integrasi lateral ataupun integrasi perpenjuru diagonal. We'll discuss this afterwards. First let's look at vertical or horizontal integrations. Untuk membandingkan konsep integrasi melintang horizontal ataupun integrasi menegak vertical, kita lihat di sini untuk automobile sector ataupun car manufacturing sector. So we have untuk penghasilan kereta, car manufacturers. Kalau di Malaysia ni anda boleh letaklah Proton, Perodua, Naza, lain-lain. Quite a number. Not that many firms, but quite a few large firms. We also have car importer. Kalau macam Naza tu, ada yang dia complete knockdown, ada yang complete build up. Maksudnya ada yang dia import sebiji-sebiji bawa masuk daripada Korea. I do not know what brand. Ada juga yang dia bawa and then dia pasang di Malaysia. Kalau macam Mercedes-Benz, BMW. See, I know the different type of car. So those are complete build up. That means they are being assembled in Malaysia. There are certain cars that being assembled in overseas and bring as a complete build up. So CBU, complete knockdown. That's the term for those car manufacturer. So when we have integrasi forward, car manufacturer dengan car importer dengan garage owner ni maksudnya dealer lah. Kalau in United States they call it garage owner, but in Malaysia is actually the dealer, pengedar kereta. So ini adalah kita panggil forward integration dalam bentuk vertical integration. Dan bentuk menegak forward. Kalau dulu tu Proton, saya tak ingatlah dulu tu, tapi maksudnya Proton ada satu syarikat yang khas untuk memasarkan Proton sahaja. Sekarang no more. Itu dari segi forward integration. Kalau dari segi Proton dia bergabung dengan contohnya Sime Tires ataupun dia Turanza, apa benda nama syarikat Goodyears. Itu adalah contoh gabungan dengan pembekal yang ke arah upstream. Yang ni downstream. Upstream, anda kena ingat aliran tu daripada commodity producer, daripada kebun getah dia jadi tayar dipasang kat kereta tu boleh jadi diimport, baru diedarkan, baru anda beli kat sini. Jadi this is the upstream, this is downstream. So jadi apabila car manufacturer bergabung dengan supplier, contoh supplier tires, so that is upstream integration ataupun backward integration. Kalau car manufacturer bergabung dengan dia punya dealer, itu kita panggil forward integration ataupun downstream integration.
Okey, tapi kalau proton dan perodua bergabung, itu kita panggil horizontal integration. Ataupun last time, tapi itu bukan bergabung, tapi Volkswagen usaha kerjasama, nak menjalinkan kerjasama. So that is a little bit different, that is not integration. Kalau macam Proton dengan Mitsubishi, okay, in term of penggunaan enjin Mitsubishi Lancer, if I'm not mistaken. So itu adalah satu bentuk kerjasama, bukannya penggabungan syarikat. So you must know this. Okay, itu ada anda perlu pembacaan yang meluas. Okay, anda perlu tahu sejarah dari segi yang berlaku, especially when we discuss the automobile sector in Malaysia. Okay, dari segi itu bermulanya dengan zaman heavy industrialization in the early 80s by our Tun Dr. Mahathir Mohamad. Okay, kita start dengan penghasilan kereta Proton yang pertama. Okay, perwajah steel and all that. Okay, so you need to learn a little bit of history as well. So what we discussed just now, I need to check time. Okay, another 50 minutes. Okay. Okay, horizontal integration berlaku apabila firma adalah diambil alih ataupun digabungkan dengan firma lain yang berada dalam industri yang sama dalam peringkat pengeluaran yang sama dengan firma yang mengambil alih. Sebagai contoh, pengeluar kereta bergabung dengan pengeluar kereta yang lain. Okay, same stage of production, also in the same industry. Ini kita panggil sebagai management buyout ataupun takeover. Manakala vertical integration adalah the degree to which a firm owns its upstream supplier and its downstream buyers. Vertical integration adalah satu firma yang terlibat dalam beberapa bahagian pengeluaran yang beza. Contoh dia kalau tadi saya bagi contoh Sime Tires. Okay, kita ada juga Sime Plantation kan? Maksudnya dia tanam sendiri pokok getah, lepas tu dia buat tayar, lepas tu dia edarkan. Contohlah. Okay, and then we have in term of different part of production from growing raw material, manufacturing, transporting, marketing and retailing. Okay, three varieties: backward is upstream, forward is downstream and balance. That means combination of both upstream and downstream. Ni contoh di Amerika Syarikat. Okay, di Carnegie Steel Company kontrol bukan sahaja kilang di mana keluli dihasilkan, tetapi juga lombong-lombong di mana biji besi dikeluarkan. Dan juga lombong arang batu yang membekalkan arang batu, kapal yang mengangkut biji besi dan laluan kereta api yang mengangkut arang batu ke kilang, dan juga oven. Coke oven ni bukan coke air coke ya. You need to refer to coke oven when the coal was cooked. So you see the Carnegie Steels, okay, dari segi biji besi, arang batu, kilang, laluan kereta api, kapal, semuanya dia yang miliki. So that is an example of vertically integrated companies. Okay, faktor kelima yang mempengaruhi struktur pasaran adalah faktor peluang nasib. Ini adalah merujuk kepada hipotesis pertumbuhan rambang. I leave it for you to find out. Okay. So, objektif sesi 1 yang pertama adalah melihat pada struktur pasaran. Yang kedua, kita akan bincangkan, I have only 10 minutes. Okay, kita akan bincangkan penumpuan pasaran. Okay, penumpuan pasaran adalah merujuk kepada pola perhubungan di antara penjual dan pembeli dalam pasaran. Yang merujuk kepada penumpuan penjual dan pembeli. I tend to concentrate more on the market concentration. I don't worry about buyers concentration. Okay, because remember industrial economics, ekonomi perindustrian kita membincangkan on the supplier side. Okay, I'm not discussing the consumer side. So because of that, you can skip pembeli. You just look at the producer or seller's concentration. Okay, penumpuan pasaran merujuk sama ada pemilikan industri itu tertumpu pada beberapa pihak sahaja ataupun ianya terpencar ataupun terserak ataupun bertabur. Maksudnya is either one, okay, concentrated or it was dispersed. Remember last time JKE417, you learn about standard deviation, you learn about range dispersion. So the same thing, kita akan belajar tentang bertaburan ataupun serakan. Faktor-faktor yang menimbulkan penumpuan pasaran adalah faktor logi saiz besar. Tadi kita dah bincangkan scale economies. Kalau for firms to practice to get scale economies,
to minimize their average cost, they need to increase their production size up to a certain optimal point. Okay. And then same thing, economies of scope. Okay, kalau penghasilan lebih pada satu produk. And then berbilang logi untuk tujuan research and development. Okay, walau bagaimanapun, you need to balance this positive factor with the negative factor. Kalau pasaran itu tertumpu, okay, ini bermakna, okay, wujudnya halangan terhadap persaingan baru. Okay, remember, okay, when you have monopoly, yes, monopoly is good, but at the same time you must remember monopoly means no competitions. Okay, competition adalah bagus in the sense itu akan menurunkan lagi cost. Jadi faktor negatif ni menunjuk juga penubuhan monopoli dan kartel. Okay, bagaimana penumpuan pasaran diukur? I have 8 minutes. Penumpuan pasaran diukur ada dua cara. Satu adalah ukuran penumpuan mutlak. Okay, absolute concentration measure ataupun penumpuan pasaran relatif. Ada dua kaedah pengukuran penumpuan pasaran. Okey, kritikan dengan ukuran mutlak adalah segi masalah klasifikasi industri. Beberapa firma tu tak jelas. Dia tak ambil kira import dan export. Okey, tak ambil kira integrasi menegak, bla bla bla. Okey, I leave it for you to read. Okey, contoh adalah pengukuran mutlak adalah nisbah penumpuan mutlak. Okey, yang mengukur darjah penguasaan sama ada dari segi size, guna tenaga, output, jualan ataupun lain-lain oleh beberapa firma teratas dalam sesuatu industri. So sebagai contoh di sini saya sebutkan sebagai CR4, concentration ratio 4. Ini merujuk kepada penumpuan pasaran dalam konteks 4 firma teratas. Okey. So langkah untuk melakukan nisbah penumpuan mutlak ini adalah pertama, anda kena susun rank, susun taraf ke semua firma dalam industri typos here menurut saiz relatif. Maksudnya segi firma paling besar, firma yang kedua besar, ketiga besar dan akhir sekali firma yang paling kecil dalam aturan menurun. Okey, kalau anda nak kira CR4, concentration ratio for the top 4 firm, maka anda ambil sumbangan pasaran oleh firma 4 yang teratas. Anda boleh kira CR3, ambil 3 saja, ataupun anda boleh ambil CR8, ambil sumbangan 8 firma yang teratas. So it's very orang kata sangat it's up to you. You need to determine CR4 ke, CR8 ke, CR3 ke. Alright. The second method adalah penumpuan relatif. Kita rujuk kepada indeks Herfindahl. Okay, indeks Herfindahl ni adalah ukuran sebaran secara statistik. Nilai dia adalah di antara 0 dan 1. It's something like probability. Okay, why is something like probability? Because probability also between 0 and 1. Okay, cannot be negative, cannot be more than 1. Okay, you will see because of the formula later. Okay, at the same time, ada juga indeks Herfindahl yang dinyatakan dalam konteks 0 dan 10,000. Okay, so konsep dia tu tak larilah antara 0 dan 1. Cuma 1 tu dia guna 10,000. It's all still the same index Herfindahl. By right, definition of index Herfindahl adalah hasil tambah kuasa 2, saiz firma dalam pasaran dengan saiz relatif firma dinyatakan sebagai peratus daripada saiz pasaran pada keseluruhannya. Okey, kita ada juga Gini coefficient, penumbuhan relatif. Okey, perbandingan Gini coefficient dengan indeks Herfindahl. Ini tadi perbandingan contoh pengiraan CR4 iaitu 4 firm concentration ratio. Kemudian yang ni Herfindahl-Hirschman index, samalah Herfindahl index in short. Okey, instead of 1 dengan 0 boleh jadi juga 1 dengan 10,000. Okey, ini ada limitasi. You need to be able, bukan sekadar mengukur, anda juga perlu tahu kekangan setiap bentuk ukuran tersebut. Okey, antara CR4 dengan Herfindahl-Hirschman index. Okey, ini adalah contoh. Okey, you can look at it afterwards. Okey, this is the steps how to calculate the Herfindahl-Hirschman index. Okay, this is other examples. Okay, I'm going to skip this. This is for Gini coefficients. Okay, kesan penumpuan terhadap pasaran monopolistik dan juga pasaran oligopolistik. Okay, the most important things is
Kalau CR4 tu anda dapat nilai 1 ataupun dapat nilai 100%, ini bermakna you can ignore the buyer punya concentration, just look at the seller concentration or market concentration. Itu adalah makna pasaran berbentuk monopoli. Kalau CR4 tu rendah ataupun the Herfindahl Index tu rendah, okey, itu adalah monopsony. Okey, kalau CR4 tu tinggi, mungkin dalam 75 hingga kurang pada 100, itu adalah oligopoly. Okey, kalau ni adalah bentuk-bentuk jenis pasaran yang lain. Okay, so basically this one it shows that dari segi monopoli, okay, satu firma menguasai keseluruhan pasaran, itu adalah monopoli. Kalau beberapa firma menguasai lebih ataupun lebih pada 75% pasaran, maksudnya penumpuan masih lagi tinggi, itu adalah oligopoli. Kalau 3 firma menguasai antara 60 dengan 75% bahagian pasaran, itu adalah sederhana. Kalau 3 firma menguasai kurang daripada 50% pasaran, okey, itu adalah penumpuan yang sangat kecil. Bear in mind, 3 firma ni adalah daripada the whole industry. They might have 100 firms. So, kalau satu industri tu mempunyai 100 firma, tetapi 3 firma ni menguasai lebih pada 75%, itu yang dikatakan pasaran yang tertumpu. Okey, ia menghampiri monopoli. So basically we are done now with struktur pasaran dan penumpuan pasaran. Modul 3.2 is basically about measurements. Okay, bagaimana mengukur penumpuan pasaran dan juga limitasi kekangan. Okay, ini ada rujukan tambahan, okay, yang anda boleh baca daripada journals. Okay, remember some of you already asked me with regard to your assignments. Okay, this is example from the journals. Okay, with regards to market concentrations. Ini adalah contoh yang saya snapshot daripada artikel oleh one of the journals. I think this one, Industrial Concentration and Competition in Malaysian Manufacturing. Okay, it says that untuk tahun 86, 91 dan 96, untuk 4 firm concentration ratio, okay, kita ada, okay, kalau nilai antara 0 dengan 0.2, peratusan firma pada tahun 96 adalah kurang daripada 9%. Tapi kebanyakan firma adalah antara 0.2 hingga 0.4, 0.4 dengan hingga 0.6, 0.6 hingga 0.8. Okey. Manakala untuk CR4 besar daripada 80%, hanya lebih kurang 20% daripada firma dalam industri. Ini adalah data Malaysia. Okey, untuk tahun 86, 91 dan 96. Okay, so you can read this about the trend in manufacturing concentration in Malaysia. Okay, so basically we have come to the end for today's session. So make sure you understand all about market concentration. Okay, why do we need to, especially in terms of optimum size, scale economies, okay, external economies of scale as well. And then how do we measure market concentrations? Okay, in terms of CR4 as well as the Herfindahl Index. So, jangan bosan belajar. And next, we'll be covering module 3.3, okay, on gelagat ataupun conduct of the markets as well as the performance. Okay, thank you for being with me today. Okay, selamat belajar dan salam sejahtera. Assalamualaikum.